One. Four. Ten. Sixteen. Twenty-four. 38. 52. 59. 66. 74. 82. 89. 96. 100. 106. 120. 129 at first. 9. 17. David Grace, 17. 1. David Gray.
do it, Dad. Okay. One. Nine. Seventeen. 21. 28. 35. 53, 50, 57. 65. 5, Mark Selby, Frame Casino. Six. 1. Foul and a miss.
1. Six. Fourteen. Nineteen. 1. 7. 14. 20. 7. 14. 22. Mark Selby.
Foul and a miss. Foul and a miss. Foul and a miss. Foul, four, dip. David. Foul. Four. Two. Five. Nine. And 14. Twenty. 27 and frame. Seven. Foul. One. Seven. One. Nine. Seventeen. Twenty-five. David, can we hang on?
1. Nine. Mark seven. One. Nine. Seventeen. Twenty-five, 34, 37, 41. 46 and 3. One. Foul and a miss.
One. David Grace, 5. 1. Okay. 9. Seventeen. 25. 33. Mark Selby, 38. 1. Seven. 13. 19. 25. 31. 34. David Grace, 37. 6. 9. 13. 18. 18. David Grace, 18. 1. 7. David Grace, 14.
1. Mark Selby, 1. One. Mark Selby, 1. One. Four. Ten. Eighteen. 26. 32. 40. 48. 56. 64. 71.